Sini, sini secured. Ikut kita orang. Ada magic trick. Main. YOLO. Tu. Sorry. Aku jaga ni aku daripada aku jaga Black East. Orang dia. Yeah. Ah, tak kena. Ash. Enemy scan inbound. Starting your timer. Dia masuk pergi garage seorang. Kat tempat mal tu ada seorang lagi mana? Depan kat tu. Ha tu. Bull dua orang. Got one. Seorang lagi Maverick. What? Huh? Bull last Maverick. Jangan scan. Dia keluar. A bomb has been located by Op 4. Tu. Safe. Mana? Straight eh. Masuk balik. Bull. Oh, bye. Oh my God. Cangka, baby. Very from north and east. Oh, okay, one guy here, wiping. West side. Dekat aku dengan tangga. Pumping. Maverick dead. Are we behind us? Frost, watch behind us. Ah. There's zombie. Oh, my behind. Frost is behind. Frost. Okay. Interrogate. You're clear. Last operator standing. Friendly is victorious. Hostile eliminated. No. Hey. Mati. Bye. Hi. Test deployed. Drop the diffuser. Nice. Loading new magazine. Dalam ada kait.
Ada mira pada dekat tu. There is now secured. Kanan dia. Throw smoke at me. I caught something. Clean tracks, I have a trail. Wall bang, wall bang. Last kali mira, kau pasti yang terkiri atau kanan. Stash, stash is in the room. Nice. Op 4 eliminated. Friendly mission successful. Duk lagi dalam tu.